ataupun wang merupakan keperluan dalam kehidupan seharian kita. Wang boleh ditakrifkan sebagai alat pertukaran dan juga penyimpan nilai yang boleh diterima umum. Wang juga mempunyai sejarahnya yang tersendiri. Dari masa ke semasa, wang telah mengalami perubahan dari segi fizikalnya. Sebelum wujudnya wang, perdagangan tukar barang ataupun lebih dikenali sebagai sistem barter telah diamalkan di rantau ini. Manusia telah mempraktikkan kaedah ini untuk menukarkan barangan mereka bagi mendapatkan sesuatu barangan lain yang mereka perlukan. Keadaan ini menyebabkan manusia mula memikirkan satu kaedah baru yang lebih baik dalam aktiviti jual-beli. Manusia telah mencari jalan penyelesaian sebagai alternatif bagi memudahkan urusan jual-beli dijalankan. Lama-kelamaan, perubahan berlaku dalam sistem perdagangan. Apakah cara yang digunakan untuk menggantikan sistem barter ini? Setiap masyarakat mempunyai cara mereka yang tersendiri dalam pertukaran barangan. Sebahagian daripada mereka menggunakan benda-benda perantaraan yang dipersetujui nilainya seperti kulit siput untuk mendapatkan barangan yang diperlukan. Setelah manusia mula menggunakan logam, mereka mula membuat benda-benda daripada logam yang boleh ditukarkan dengan barang-barang lain. Ahli-ahli sejarah percaya bahawa duit shilling mula-mula dibuat 2600 tahun lalu, lebih kurang 600 tahun sebelum Masihi di Lydia, Turki. Manakala wang kertas awal telah dicipta lebih kurang 1000 tahun yang lalu di negeri China dan dicetak di Eropah pada abad ke-17. Antara duit awal yang diperkenalkan oleh orang-orang China dan diperkenalkan di rantau ini ialah duit berbentuk penyodok, duit siput gros tiruan yang diperbuat daripada batu, duit berbentuk hidung semut, duit berbentuk pisau, duit tembaga setengah tel dinasti Qin, duit berbentuk kunci yang dikatakan berasal daripada duit berbentuk pisau, jongkong perak berbentuk kasut. Antara duit awal di negeri-negeri Melayu adalah duit bentuk peluru, duit ketul, duit ceng, duit bentuk kepala kapak, duit bentuk topi, duit bentuk pelana. Saya pasti semua orang biasa melihat duit. Namun begitu, rupa dan fizikal duit zaman dahulu bukanlah seperti mana yang kita lihat pada hari ini. Tentu anda ingin tahu dan lihat rupa bentuk duit-duit awal di negeri-negeri Melayu. Sejak abad ketiga, orang-orang tempatan telah menggunakan kulit-kulit siput gros yang diimport dari Kepulauan Maldives atau Borneo sebagai mata wang untuk pembelian-pembelian kecil di pasar. Mulai abad ke-8 dan seterusnya, saudagar-saudagar dari negeri China telah membawa masuk duit-duit shilling tembaga dengan banyaknya ke dalam negeri-negeri tanah Melayu. Duit shilling asal yang pertama bagi negeri-negeri Melayu ditiru daripada duit shilling tembaga ini. Wang bukan sahaja merupakan media pertukaran, tetapi juga merupakan dokumen sejarah tentang budaya, agama dan adat resam sesebuah masyarakat. Negeri-negeri Melayu awal mempunyai wangnya yang tersendiri. Bentuk dan nilainya juga berbeza. Kita saksikan sejarah awal duit negeri Sarawak dan Borneo. Perhatikan rupa bentuk duit awal negeri Sarawak ini dan bandingkan dengan duit kita pada hari ini.
Manik-manik yang diperbuat daripada kaca, batu akik dan batu unam dianggap sebagai mata wang dan telah digunakan di negeri Sarawak sebagai pertukaran untuk mendapatkan barang-barang. Ia juga dianggap sebagai simbol status dan dipercayai mempunyai kuasa istimewa. Barang-barang daripada tembaga amat dihargai dan digunakan meluas sehingga awal abad ke-19. Antara barang-barang tembaga yang digunakan sebagai medium pertukaran ialah cerik tembaga kuning, meriam tembaga kecil adalah mata wang perdagangan tukar barang yang amat popular di Borneo, Brunei dan negeri Sarawak. Seperti cerik tembaga, ianya juga digunakan sebagai mata wang di Sarawak. Tali pinggang duit syiling perhiasan yang dipakai oleh wanita-wanita kaum asli di negeri-negeri Sarawak digunakan sebagai alat tukar barang atau alat gadaian. Bagaimana dengan duit-duit yang anda lihat tadi? Adakah anda berminat untuk memilikinya? Kalau ada sesiapa yang berminat nak lihat duit ini secara dekat, anda boleh saksikannya di Museum Mata Wang yang terletak di Bank Negara Malaysia. Di sana, terdapat pelbagai jenis koleksi wang lama yang dijaga dengan begitu rapi. Kewujudan duit ini pasti ada cerita dan sejarah di sebaliknya. Sejak awal abad ke-16, jongkong-jongkong timah telah digunakan untuk sebahagian besar urus niaga utama di bazar. Jenis jongkong yang terawal dibuat ialah jongkong berbentuk kerucut atau conical cylinder. Jongkong ini akhirnya telah diubah menjadi bentuk roti manis. Selain itu, terdapat juga jongkong berbentuk piramid atau pagoda. Bentuknya seakan-akan piramid yang mempunyai empat penjuru dengan sebahagian puncak yang leper, iaitu seolah-olah dikerat lintang. Di negeri Perak, bayaran harga bagi barang-barang yang lebih kecil pada kebiasaannya dibuat dengan menggunakan jongkong, dikenali sebagai bidor. Selain daripada jongkong bidor, jongkong-jongkong yang diedarkan ialah jongkong berbentuk kun, jongkong berbentuk gunung. Di negeri Selangor pula, jongkong yang lebih popular di kalangan saudagar-saudagar asing ialah jongkong yang mempunyai berat satu kati. Jongkong timah yang mempunyai berat 2.5 kati pula dikenali sebagai bidor. Banyak jenis jongkong timah dalam bentuk dan saiz yang berlainan telah digunakan untuk urus niaga-urus niaga utama di Selangor. Duit shilling timah Baginda Sultan Ibrahim 1770 adalah satu-satunya duit shilling yang dikenal pasti dikeluarkan di negeri Selangor. Tampang bagi negeri Pahang adalah berdasarkan mata wang jongkong-jongkong timah yang lebih awal berbentuk piramid atau pagoda yang ditempa di negeri Perak dan Selangor. Tampang-tampang dibentuk kepada piramid empat segi dengan puncak rata dan mempunyai dasar yang besar. Tampang yang awal dibuat menggunakan acuan-acuan pasir. Tampang negeri Pahang yang terawal bertarikh 1325 tahun Hijrah yang mempunyai tulisan Malik Al-Adil ataupun Raja yang Adil. Antara tampang dan duit shilling negeri Pahang ialah tampang bentuk piramid, tampang satu sen,
tampang 4 sen. Semasa pemerintahan Bendahara Wan Ahmad, iaitu antara tahun 1863 hingga 1881, duit shilling timah yang dikenali sebagai jokoh diperkenalkan di Pahang oleh Taukeh Cina. Jokoh ini sah digunakan di Pahang dan diedarkan seiring dengan mata wang rasmi tampang yang dikeluarkan oleh Sultan. Jokoh Syarikat Pahang, jokoh 2.5 sen Ping Hua punya. Kegiatan melombong bijih timah merupakan pekerjaan yang utama di semenanjung tanah Melayu sejak beberapa abad yang lalu. Jongkong berbentuk binatang wujud lebih awal, iaitu sejak bermulanya perlombongan bijih timah kerana ia dipengaruhi oleh adat serta upacara pemujaan dan dijadikan korban untuk roh-roh. Terdapat bukti menunjukkan ia diterima sebagai medium pertukaran di negeri-negeri Melayu dan Sumatera. Bentuk-bentuk binatang yang digunakan ialah bentuk ikan, bentuk kura-kura, bentuk ayam jantan, bentuk belalang, bentuk buaya, bentuk gajah. Adalah dipercayai model atau bentuk ini dibuat di bawah penyeliaan pawang-pawang untuk digunakan sebagai azimat dalam upacara pemujaan. Jenis nilai mata wang bagi jongkong-jongkong ini berasaskan amount timah yang boleh ditukarkan dengan $1 perak Spanyol. Duit shilling yang pertama dikeluarkan pada zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka pada tahun 1445. Ia merupakan duit-duit shilling yang mudah dan diperbuat daripada timah dan dicap dengan nama Sultan yang memerintah. Manakala di muka sebelahnya pula terdapat salah satu daripada gelaran Islam baginda. Antara duit shilling timah yang dikeluarkan pada zaman itu ialah duit shilling Sultan Muzaffar Shah, duit shilling Al-Sultan, duit shilling timah orang Cina. Seperti negeri Melaka, negeri Kedah juga mempunyai duit-duitnya sendiri. Duit-duit yang diperbuat daripada tembaga dan timah ini telah digunakan secara meluas di negeri Kedah. Kita saksikan. Sejak awal abad ke-17, negeri Kedah telah membuat duit-duit kecil timahnya sendiri untuk digunakan di pasaran. Negeri Kedah mula membawa masuk duit shilling emas dari Johor, Patani dan Aceh untuk kegunaan dalam perdagangan sebagai pecahan utama dolar Spanyol. Duit-duit shilling emas dan perak yang dikeluarkan di negeri Kedah pernah ditempa untuk dua pemerintahan, iaitu pada abad ke-17 dan ke-18. Duit-duit shilling ini kemungkinannya ditiru daripada mata wang negeri Johor pada masa itu. Antara duit-duit shilling negeri Kedah ialah Mas Kupang, Belanja Kedah Darul Aman, duit shilling perak Sultan Muhammad Jiwa Khalifah Ar-Rahman yang dikeluarkan pada tahun 1728, duit shilling setengah rial Muhammad Shah, duit shilling tembaga berbentuk bunga pecah 8 dan duit timah berbentuk ayam jantan yang diperkenalkan semasa pemerintahan Sultan Muhammad Jiwa. Negeri Cik Siti Wan Kembang atau Kelantan telah menghasilkan pitis-pitis timah negeri Kelantan yang ditempa berbentuk pohon pitis.
Kaedah pembuatan pitis ini dipercayai diperkenalkan di tanah Melayu dari negeri China. Duit-duit shilling yang ditempa diasingkan daripada cabang-cabangnya sebelum diedarkan. Lebihan logam daripada pohon selepas itu akan dilebur semula untuk digunakan dalam pembuatan yang berikutnya. Ia dipanggil pohon pitis kerana bentuk pohon yang dihasilkan. Sir Hugh Clifford yang melawat Kelantan pada tahun 1895 melaporkan kadar-kadar pertukaran mata wang tempatan adalah seperti berikut. 4 kupang emas bersamaan nilainya dengan 1 emas dan 8 kupang emas bersamaan nilainya dengan 1 ringgit tua dolar Spanyol. Sejarah duit shilling emas yang dikeluarkan antara abad ke-17 dan ke-18 yang digunakan di Kelantan tidak banyak diketahui kerana tiada contoh yang direkodkan. Tidak terdapat bukti yang jelas menunjukkan tempoh mana-mana jenis shilling yang tertentu dikeluarkan. Siri pertama dan yang paling penting dinyatakan ialah mengenai duit-duit shilling yang dikelaskan sebagai kijang, nama yang diambil daripada bentuk binatang yang menggambarkan reka bentuk muka hadapan duit-duit shilling tersebut. Duit-duit shilling kijang yang dikeluarkan ialah duit shilling kijang Al-Adil, duit shilling kijang Malik Al-Adil, duit shilling kijang Isma Adil. Selain daripada duit shilling kijang ini, duit-duit shilling yang dikeluarkan di negeri Kelantan ialah duit shilling yang dinamakan dinar matahari. Kajian menunjukkan banyak jenis duit shilling yang digunakan di negeri Kelantan. Selain daripada duit shilling kijang, dinar matahari dan juga Al-Julus Kelantan, terdapat juga duit shilling yang dinamakan sebagai emas dinar Kelantan Patani. Kita saksikan pula sejarah duit shilling negeri Johor. Sepanjang abad ke-16, Kerajaan Melayu Johor telah mengeluarkan duit shilling perdagangan daripada emas. Duit-duit shilling ini terdiri daripada dua jenis nilai, emas dan juga kupang. Menjelang akhir abad ke-18, mata wang Kerajaan Johor yang ditempa sendiri telah digantikan dengan duit tembaga Syarikat Hindia Timur Belanda atau ringkasnya disebut VOC. Selepas itu, duit shilling tembaga Syarikat Hindia Timur British diperkenalkan menjelang abad ke-18. Duit shilling kecil Cina juga diedar secara bebas oleh saudagar-saudagar Cina menjelang tahun 1930-an. Semua duit shilling ini merupakan duit-duit shilling utama negeri Johor. Token-token saudagar Singapura jenis ayam jantan dan lain-lainnya telah digunakan secara meluas di Johor sebagai tukaran kecil. Antara katun yang digunakan di negeri Johor ialah katun jenis 6 segi kelas 5, katun jenis 8 segi kelas 8, katun jenis 8 segi kelas 6, katun jenis 8 segi kelas 7, katun jenis 8 segi kelas 8, katun jenis bar kelas 1, katun jenis bar dengan pusat kelas 2,
karton jenis bulat kelas 3 dan karton jenis 6 segi kelas 4. Selain daripada karton ini, beberapa jenis duit shilling pelbagai bentuk telah digunakan di negeri Johor. Duit-duit shilling emas yang digunakan ialah emas dinar negeri Johor berbentuk 8 segi, iaitu duit shilling emas yang dikeluarkan semasa pemerintahan Sultan Abdul Jalil Shah pada tahun 1623 hingga ke tahun 1677, dan juga duit shilling emas semasa pemerintahan Sultan Sulaiman Shah yang digunakan di sekitar tahun 1722 hingga ke tahun 1760. Duit shilling emas dinar negeri Johor juga ditempa dalam bentuk bulat. Duit-duit shilling lain yang digunakan di negeri Johor ialah 1/4 emas atau kupang yang berbentuk 8 segi, 1/4 emas atau kupang yang berbentuk bulat, dan duit shilling perak 1/4 penjuru. Selain daripada duit-duit shilling, token-token juga telah diperkenalkan kepada orang ramai. Negeri yang menggunakan token ialah Terengganu. Kita saksikan sejarah token di negeri Terengganu. Pada tahun 1877, Sultan Terengganu membenarkan kapitan-kapitan orang Cina mengeluarkan token-token kewangan yang dipanggil jokoh untuk digunakan di negeri Terengganu. Jokoh ini dibuat untuk digunakan di tempat-tempat perjudian dan kawasan-kawasan bawah kuasa mereka. Penerimaan jokoh oleh orang ramai atas dasar kepercayaan yang meluas terhadap keupayaan pengeluar-pengeluar menebusnya dengan dolar perak apabila dikendaki. Duit shilling bulat dengan lubang 4 segi di tengah-tengah. Perkataan jokoh berasal daripada perkataan jongkong. Antara token persendirian negeri Terengganu yang telah digunakan pada zaman itu ialah token Kongsi Tek Sun dan Wong Kong Gu. Token Kongsi Tek Sun dicop semula dengan perkataan Wong. Token Kongsi Sui Seng yang dicop semula dengan huruf M dan BG. Token Kongsi Weng Long. Token Kongsi Hiap Hin dicop semula dengan perkataan Kiat. Token Hiap Chin Peng Ki dan token Zhou Ki Sin Yong. Zaman penjajahan telah berlalu. Negara telah mencapai kemerdekaan dan dalam pada itu, wang telah berubah wajah dan bentuk mengikut zaman. Pada hakikatnya, wang masih digunakan sebagai media pertukaran dengan benda di seluruh dunia.